Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua. Baiklah, pada kali ini saya ingin menunjukkan sebuah tutorial ringkas bagaimana untuk kita menggunakan Google Meet. Baiklah, Google Meet ini sebenarnya tidaklah terlalu sukar untuk kita gunakan, namun kita perlu ada sedikit pengetahuan agar kita dapat mengendalikan Google Meet ni dengan baik dan jayanya. Baik, apakah Google Meet ni? Google Meet ni adalah sebuah aplikasi, ya. Aplikasi ni boleh kita capai dalam internet menggunakan komputer riba ataupun telefon pintar kita, ya. Baiklah, Google Meet ni boleh membantu kita berkomunikasi dalam jarak yang jauh, apatah lagi dekat. Okey, kemudian Google Meet ni memberi kemudahan untuk kita melihat video dan juga mendengar audio, ya. Kalau orang lain present, kita boleh dengar dan kita boleh lihat dia punya video dia, ya. Okey, ya, dalam Google Meet ni kita boleh membentang bahan digital, ya. Apakah bahan digital contohnya? Contohnya seperti fail PDF, gambar, persembahan PowerPoint, ya, slide, okey, dan lain-lain, ya. Kita juga boleh menunjukkan bahan-bahan maujud kerana kita ada webcam ataupun kamera, ya. Kalau kita nak tunjuk seekor kucing, kita pegang lah. Okay. Kemudian aplikasi ni mudah dan percuma, ya. Yang tak percumanya data internet kita. Okey. Baiklah, di sini saya tunjukkan 3 gambar peralatan yang nak kata wajib untuk kalau komputer desktop memang wajiblah yang ini, ya. Okey, peralatan yang kita gunakan untuk komputer desktop, ya, kita perlu ada sebuah mikrofon, ya, mikrofon kecil pun tak apa, ya, condenser mic nama dia. Okey, yang seterusnya kita perlu ada kamera web ataupun selalu kita panggil webcam, ya, webcam. Dan yang ketiga, kita perlu ada headphones. Kita kena ada phone kepala. Baiklah, di sini ada 2 gambar gadget, iaitu komputer riba dan telefon pintar. Okey. Kalau saya sebut tadi, kita urus sikit. Okey, 3 peralatan ni, ya, untuk komputer desktop, tetapi yang ini untuk komputer riba dan telefon pintar, ya. Hanya kita perlukan satu alat sahaja, ya, untuk tambahan, iaitu headphones, ya, atau phone kepala. Kalau untuk komputer riba dan telefon pintar ni sudah ada kamera webcam, ya. Dan sini ada kamera selfie. Kalau mikrofon pula memang dah tersedia ada dekat dalam komputer riba dan telefon pintar, jadi tak ada masalah. Yang cuma kita kena tambah headphone saja atau phone kepala, ya. Baiklah, yang ini saya ingin tekankan, ya, yang saya nak ajar sedikit, ya, untuk penggunaan Meet ni agar kita dapat melibatkan diri dalam Meet ni dengan lancar dan baik, ya. Okey, yang pertama, kita perlu ada link pautan Meet, ya, link atau pautan Meet. Kalau kita tak ada ni, kita tak boleh nak join, ya. Contoh dalam kotak hitam ni, okey. Ni adalah satu contoh link ataupun pautan Meet. Kalau ada rakan-rakan yang bagi ni ataupun cikgu bagi dalam contoh dia bagi dalam grup WhatsApp, ya, just klik aja, kita akan terus masuk, ya. Kita akan masuk dan nanti yang menyediakan menganjurkan Meet tu dia akan terima kita. So bila kita dah join, kita akan dapat masuk lah, ya. Okey, seterusnya kita kena ada perkakasan ataupun gadget, ya. Yang macam saya tunjuk tadilah. Kalau tak ada, bagaimana kita nak join Google Meet, ya. Okey. Seterusnya kita perlu ada ID delima. Ini untuk murid dan pelajar. Mereka ada ID delima mereka sendiri, ya. Kalau tak ada tu kena dapatkan dengan guru anda di sekolah. Okey, kalau untuk kita yang dewasa ni ataupun orang biasa, kita perlu ada akaun Gmail, ya. Kita ada akaun Gmail. Bagaimana nak tahu, nak dapat akaun Gmail ni, kita kena daftar email dia, email Gmail, ya.
Kalau telefon pintar tak ada masalah, sebab telefon pintar memang dah tersedia kita daftar akaun Gmail. So kalau kita guna telefon pintar, kita senang nak gunakan Google Meet. Okey. Seterusnya, pilih lokasi yang sesuai. Yang ini sangat-sangat kita perlu, kita jangan abaikan. Kita kena pilih lokasi yang sesuai. Okey, contoh, kalau kita menggunakan kamera ya, di belakang kita ada orang lalu lalang, kejap-kejap bawa kek, kejap-kejap bawa macam-macam ya. Jadi orang yang melihat kita tu, dia tidak akan dapat fokus, tak menumpukan. Dia bukan tengok kita atau kita bercakap, dia tengok benda yang di belakang. Kita kena cari lokasi yang sesuai ya. Pastikan di belakang kita ni kalau boleh dinding lah ya, jangan ada orang lalu lalang ya, dan sebagainya ya. Kemudian tidak terlalu bising ya, kawasan yang tidak bising. Carilah bilik atau sudut-sudut yang tidak mendatangkan bunyi yang mengganggu orang lain. Okey, bila kita bercakap nanti suara kita kurang jelas, tetapi yang paling kuat suara adalah suara adik-beradik kita, macam tu dia mengganggu. Pilih lokasi yang sesuai. Okey, yang ini pula pakaian sesuai. Kenakan pakaian kita yang bersesuaian ya. Kalau ada cikgu anjurkan kelas ya untuk membuat satu kelas ya. Okey, nanti kalau dalam kelas kita tu ada 15 orang, 15 orang tu akan masuk dalam satu Google Meet yang telah dianjurkan oleh cikgu ya. Jangan pula nanti kita ketawa tak habis-habis ya, tak dengar pula apa cikgu cakap. Sebab apa? Kita lihat ada seorang kawan kita ni tak mandi, pakai baju tidur ya. Jangan begitu ya. Fikirkan pakaian sesuai. Untuk yang Muslim ni kalau perempuannya ya, pakailah tudung ya. Biasa di sekolah pakai tudung, nanti dekat rumah tak pakai tudung pula lagi, jadi lain ya. Okey, baik. Ini paling penting. Okey, ada internet ke tak? Kalau tak ada internet, macam mana kita nak join? Okey, jadi pastikan, make sure kita ada internet. Okey, so yang ini persediaan yang perlu kita fikirkan dan kita perlu ambil berat untuk kita mengikuti. Dia tak terlalu susah. Tak adalah susah sangat kita nak ikut persediaan ni, tetapi kita kena harus bersedia untuk yang ini ya. Okey, teruskan. Baik, ini kalau kita cari di komputer ataupun komputer desktop ataupun di komputer riba ya. Okey, di mana kita nak cari Google Meet ni? Okey, ini saja je saya tunjuk ya. Kalau kita type meet.google.com ni, kita akan dapat paparan utama dia beginilah ya, paparan di komputer ya. Okey, biasanya di kawasan ini enter a code ataupun link ni, macam link yang cikgu bagi tadi tu di WhatsApp ya. Kopikan masuk di sini dan kita enter saja. So kita akan join ya. Baik, kalau di telefon pintar pula beginilah kalau kita meet ya. Okey, join with a code. Join dengan kod. Tapi kalau ada cikgu ataupun orang tertentu dah bagi link ya, klik link saja ya, klik link saja. Jadi ini adalah paparan yang ditunjukkan dalam telefon pintar kita ya. Baik, setelah kita join Google Meet ya, yang telah dianjurkan oleh guru ataupun sesiapa saja, kita akan dapati ya, ramai ya. Kalau macam ni ramai sangat ya, terlalu ramai ya. Kawan-kawan kita dalam ni lah. Kita anggapkan, kita imaginekan yang kita lihat ni adalah rakan-rakan kita ya. Itu yang saya kata tadi, kita pilih lokasi yang sesuai ya. Okey. Kalau boleh jangan ada orang lalu lalang belakang lah, nanti kita tak dengar apa yang cikgu atau penyampai nak cakap. Kita fokus kepada gambar ataupun video orang tu ya. Kalau yang ini ya, duduk belakang dia ada banyak gambar dan sebagainya, agak menarik lah. Kita cari yang menarik ya. Yang menarik ya. Okey, ini di kalau tadi saya undur balik, kalau ini paparan yang ditunjukkan dalam komputer ya, komputer riba atau desktop. Tapi yang ini paparan yang ditunjukkan dalam telefon pintar ya. Baik, kalau kita lihat ya, dalam Google Meet nanti dia ada beberapa ikon atau button yang kita perlu perhatikan ya. Akan jumpa benda ni, confirm. Kepada yang tak pernah join Google Meet akan jumpa ya. Yang ini adalah satu button, nampak ada macam butang dial ya, berwarna merah.
Kalau kita klik dia, kita akan keluar daripada Google Meet. Kalau kita dah terkeluar tu, kita nak masuk balik, kita klik link yang disediakan tadi. Kita akan join. Baik. Tapi saya nak terangkan, kalau kita join nanti, kita klik link tu, tiba-tiba tak join, dia ada masalah. Kalau ada masalah, hubungi guru ataupun orang yang menganjurkan Google Meet tu. Mungkin di situ ada sedikit masalah lain lah. Yang itu biasanya tidaklah selalu sangat kena macam tu, sikit-sikit je lah, terlalu sikit lah. Okey, yang ini pula ikon seperti kamera ini, kalau kita biarkan dia saja, bermaksud kamera kita tersedia. Kamera tu dia akan rakam kita dan image kita akan dipersembahkan kepada umum, kepada orang lain dapat lihat. Tapi kalau kita klik dia akan dipalangkan logo ni, ikon ni akan dipalang, jadi orang lain tak boleh lihat kita. Kita tak nak orang lain lihat kita cuma nak dengar ucapan cikgu je kan. Kita klik lah ini, Okey, seterusnya, ada butang atau ikon mikrofon ni, buka atau tutup audio. Kalau kita klik link, dia akan palang, bermaksud orang lain tidak boleh mendengar bunyi dari kita. Kalau kita klik sekali lagi, dia akan hilangkan palang tu, orang lain akan dengar apa kita cakap. Baik, yang ini saya ingin kongsi. Sewaktu orang lain menyampaikan taklimat, ucapan, pengajaran dan sebagainya, kalau boleh kita kliklah yang ini supaya bunyi daripada kita tidak merebak kepada orang lain tak dengar. Tengah-tengah sedap cikgu bercakap, orang lain menyampaikan taklimat dia, dengar bunyi anjing, dengar bunyi kereta, dengar bunyi daripada televisyen dan sebagainya, mengganggu orang lain. Jadi kita kena pastikan mic kita ni ditutup sementara. Klik link mikrofon ni sementara, kecuali nanti bila kita nak bercakap, contohnya nak bertanya, kamu nak tanya sesuatu pada cikgu lah, kamu klik balik supaya link tu yang palang tu hilang, klik semula, kamu tanyalah, cikgu, boleh saya tanya? Okey, macam tu Baik, jadi yang ini saya galakkan kamu tutup, tutup ketika orang lain bercakap, menyampaikan sesuatu, supaya kita tidak mengganggu orang lain. Okey, kemudian ada satu lagi ni, saya terangkan. Okey, baik, fungsi butang, fungsi titik yang ada 3 ni tadi, fungsinya di sinilah. Okey, kita ada in call message, kita ada message, kita boleh menghantar message, kita boleh share screen, kita boleh kongsikan skrin ni. Saya kata tadi, untuk kita bentang sesuatu, kalau dalam komputer kita ada sediakan file-file dalam bentuk PDF, slide, gambar-gambar, kita boleh share dekat sini, jadi orang lain dapat lihat. Okey, turn on captions, yang ini biasa kita tak ada usik. Report a problem ni, kalau ada problem report lah, report abuse, dan setting. Okey, yang ini tak berapa penting, yang kita sebagai asasnya untuk kita join Google Meet, yang tadi, yang 3 ni, okey. Yang titik 3 ni biasanya yang gunakan penyampai. Okey, saya teruskan. Baik, yang terbaiknya dalam Google Meet ni, sambil kita bercakap dengan orang ramai di hadapan kita, gunakan kamera, boleh mendengar suara dia, boleh melihat video dia, kita juga boleh berbual dengan menaip teks ataupun chatting. Kita type lah kat tepi ni, katakan ada rakan-rakan tu, kita nak tanya dia, type lah sesuatu, awak dah siap kerja ke belum? Okey, cikgu cakap apa tadi, saya tertinggal lah, contohnya. Okey, yang sini amat menarik lah, bermaksud komunikasi ni dah jadi, ada video, audio dan juga ada text messaging, dah ada, kita boleh chatting. Okey, itu saja tutorial Google Meet secara ringkas, dan saya harapkan agar kita di luar sana taklah susah untuk menggunakan Google Meet. Yang penting tadi tu ialah persediaan.
Okey, itu saja untuk kali ini. Sekian, terima kasih. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.